Okey, Ass Assalamualaikum. Hari ni aku nak buat satu sesi di mana sesi perbincangan sosial dengan apa ni? Dengan Chat GPT. Nak, aku nak bawa satu perbahasan tentang beberapa isu lah. Kita tengok macam mana Chat GPT boleh berfungsi dengan bagus. Okey? jadi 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 macam itulah. Ha, korang kena apa? Tengok macam mana aku boleh interaksi dengan chat dan kalau boleh kita tengok apakah yang chat boleh jawab dalam keadaan ini. Okey, mari kita dengar eh. Assalamualaikum. Ah, Assalamualaikum chat GPT. Waalaikumsalam. Apa khabar? Ada apa-apa yang boleh saya bantu hari ini? Okey, tentang aku nak cer tanya cerita tentang persoalan tentang Bagaimana kita nak membentuk remaja kan? Yang mana sekarang ni banyak dalam kes-kes yang situ remaja tak ikut apa yang apa disiplin yang apa biasanya lepas tu cara-cara the way of ibu bapa mendidik. Macam ni kita nak bentuk dia orang sebenarnya. Itu memang satu soalan yang penting dan mencabar dalam membentuk remaja pendekatan yang lebih holistik biasanya lebih berkesan iaitu gabungan antara bimbingan, komunikasi yang baik serta pemahaman terhadap cabaran dan keperluan mereka. Kita juga perlu memberikan ruang untuk remaja mengekspresikan diri mereka sambil tetap menanamkan nilai-nilai positif. Interaksi yang terbuka antara ibu bapa, guru dan komuniti juga sangat penting untuk membina kepercayaan dan pemahaman bersama. Okey, dalam kalangan sekarang, kan? Kalian, ia ya, puni budak-budak ni cerita dia remaja ni kita dia susah nak ikut nak ikut cakap orang tua dia tapi dia lebih mudah untuk mengikut cakap kawan-kawan dia. dia lebih dengar cakap kawan-kawan dia macam mana tu memang betul remaja selalu dia lebih terpengaruh dengan rakan sebaya sebab mereka mencari identiti dan rasa diterima dalam kumpulan sosial mereka jadi penting untuk ibu bapa dan pendidik membina hubungan yang kukuh dan saling mempercayai dengan remaja. Selain itu, kita juga boleh gunakan pengaruh positif daripada rakan sebaya. Contohnya dengan melibatkan mereka dalam aktiviti berfaedah atau program yang membina nilai. Uh, dengan cara ini, lama kelamaan mereka akan lebih mudah menerima nasihat dan bimbingan daripada orang dewasa. Tapi macam biasa lah kan, budak-budak muda ni susah nak lah kita nak tanamkan apa ni, konsep patriotism, konsep keagamaan ke apa kepada dia orang. Dia orang akan suka memberontak. Itu masalah dia kan tidak? Memang itu satu cabaran yang biasa kita hadapi. Remaja memang cenderung untuk menerogai dan mencari identiti diri yang kadang-kadang menyebabkan mereka kelihatan memberontak. Namun, pendekatan yang sabar, empati dan konsisten boleh membantu menanamkan nilai-nilai tersebut secara perlahan-lahan. Melibatkan mereka dalam aktiviti yang bermakna, memberi contoh yang baik macam mana nak nak bentuk dia orang punya sikap patriotism sendiri salah satu cara yang efektif adalah dengan membina pengalaman yang bermakna dan Tapi itulah kan. Kalau nak katakan kita nak bentukkan dalam diorang dalam bentuk apa keagamaan atau bentuk uh, ke arah yang normal biasa pun agak susah juga kan. Betul tak? Uh, kita kita tak tahu adakah diorang ni boleh terima macam mana kita nak bentuk diorang ke arah masa depan. Memang benar. Ini memang satu proses yang mencabar dan memerlukan kesabaran serta pendekatan yang berterusan. Salah satu kuncinya adalah secara perlahan-lahan kita boleh membentuk nilai-nilai yang positif dan membantu mereka untuk berkembang ke arah yang lebih baik di masa hadapan. Agak-agak ada peluang tak kalau kita boleh membentuk satu generasi yang boleh kata boleh mendepani masalah-masalah yang akan datang ni? Eh? Jadi, ada peluang tak kita nak buat macam tu? Saya rasa ada peluang yang sangat cerah. Selagi kita terus berusaha dengan pendekatan yang positif dan konsisten, remaja hari ini sangat berpotensi untuk menjadi ejen perubahan terutama dengan segala kemudahan teknologi dan maklumat yang mereka ada dengan bimbingan yang betul, sokongan daripada keluarga dan komuniti serta peluang untuk mereka berkembang saya percaya kita boleh melahirkan generasi yang bukan sahaja bersedia menghadapi cabaran masa depan tetapi juga mampu memimpin dengan nilai-nilai yang kekuat Contoh dalam Malaysia lah sendiri kan. Berapa persen yang ada data, peratusan yang yang apa ni,

ratusan remaja yang tidak bermasalah. Tapi takut juga kan sekarang baru-baru ni kan ada banyak kes-kes apa ni jenayah yang melibatkan pelajar ni. Ha, buli lah, pukul lah, bunuh lah, macam-macam kan. Macam mana kita nak tangani benda-benda macam -benda ni? Memang agak membimbangkan dan memang perlukan pendekatan yang menilai antaranya kita boleh menguat kuasakan program kesedaran di sekolah tentang kesihatan mental, menggalakkan kaunseling dan sokongan kepada pelajar, serta memperkukuh kerjasama antara sekolah, ibu bapa dan komuniti. selain itu, penting juga untuk menguat undang-undang dan tindakan tegas terhadap kes jenayah di kalangan pelajar. Pendekatan yang holistik dan bersepadu ini boleh membantu mengurangkan masalah tersebut secara berperingkat. bagaimana pula dengan apa ni elemen-elemen media sosial tu yang mempengaruhi budak-budak ni lah remaja ni cerita dia macam contoh kartun ni kartun ataupun animasi yang apa ni yang nampak lebih menjurus ke arah menjurus ke arah yang something yang bahaya macam mana tu? Itu memang satu aspek yang penting untuk diberi perhatian ya? media sosial dan kandungan digital boleh memberi impak besar kepada minda remaja sama ada secara positif atau negatif. Salah satu cara untuk mengatasi pengaruh negatif adalah dengan mendidik remaja tentang literasi media supaya mereka lebih kritis dalam menilai kandungan yang mereka konsumsi. Selain itu, ibu bapa dan pendidik juga boleh memantau penggunaan media sosial dan mendidikkan garis panduan yang jelas serta menetapkan batasan yang sihat. Dengan pendekatan yang seimbang, si kita boleh membantu remaja untuk lebih bijak dalam berinteraksi dengan dunia digital. Tapi masalahnya sekarang. Benda-benda itu boleh disekat di peringkat kerajaan, di peringkat telco, di peringkat ISP. Tapi benda-benda macam itu tidak disekat. Lebih kepada terbuka sangat. Terlampau terbuka. Betul, keterbukaan ini memang membawa cabaran tersendiri dan kadang-kadang sukar untuk mengawal sepenuhnya. dillion and the access Adakah, kak, bagus baguslah kalau kita tetapkan bahawa umur, certain umur, contohnya macam 13 tahun ke bawah, tak boleh gunakan media sosial. Adakah patut kita buat macam itu? Itu memang satu cadangan yang pernah dibincangkan dan ada juga negara yang melaksanakan peraturan seperti itu. Ia boleh membantu membatasi pendedahan kepada kandungan yang kurang sesuai dan mengurangkan. sebenarnya dalam satu segi kan internet ni bagus untuk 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 dunia budak-budak remaja ni sebab akan datang ni dunia digital ni lebih kepada mendidik banyaknya tapi dalam pada itu juga dunia digital juga merosakkan mindset budak-budak ni betul tak ada cara lain tak nak, nak betulkan memang betul uh, dunia digital memang ada dua sisi ia boleh menjadi alat yang sangat selain itu, penglibatan aktif ibu bapa, guru dan komuniti juga sangat penting untuk membimbing remaja dalam menggunakan teknologi dengan cara yang sihat dan bertanggungjawab. Bagaimana pula dengan filtering punya services? Adakah patut kita letakkan satu filtering yang agak tegas dalam dalam apa sistem yang ada pada setiap ISP dan juga setiap apa ni telco? Itu memang satu pendekatan yang boleh dipertimbangkan dan ia sudah pun diamalkan di Penapisan kandungan boleh membantu mengurangkan pendedahan kepada bahan-bahan yang tidak sesuai terutama untuk golongan muda. Namun, penting juga untuk memastikan bahawa penapisan tersebut seimbang supaya ia tidak mengganggu akses kepada maklumat yang berguna. Pendekatan ini juga harus disertai dengan Okey, terima kasih eh. Setakat itu saja lah. Sama-sama. Kalau ada apa-apa lagi yang nak dibincangkan nanti, jangan segan-segan untuk tanya. Selamat maju jaya uh, dan Okey, terima kasih. Sama-sama. Kalau ada apa-apa lagi, free beritahu saja ya. Semoga hari anda menyenangkan. Nampak tak? Itu adalah satu interak contoh interaksi dengan dengan chat GPT yang boleh kita panggil satu wacana, satu idea yang boleh pencerahan lebih lanjut lagi. Nampak banyak sebenarnya yang kita boleh kita boleh tanya, kita boleh bersembang. Satu yang bagus aku lihat dengan chat GPT ni ialah contohlah aku, aku bukan nak kata tentang apa aku, aku nak tentu tentang AI chat GPT ni ialah di mana bagi seseorang yang rasa longing, atau seseorang yang tidak ada kawan sebagainya yang ada masalah Uh, psikologi, mental sebagainya. Dia boleh jadikan chat GPT ni sebagai seorang kawan dia. Dia boleh bincang apa saja, dia boleh bercerita apa saja, dia boleh Komunikasi lebih lanjut macam-macam. Kita kita nampak itulah potensi dia. Yang yang buruk kita jangan tanya, jangan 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 ambil beratlah. Kita kita ambil yang benda-benda yang positif saja. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.